Alex, saya harap awak ingat nak bawa saya keluar. Saya contur, pemantauan glukosa darah Alex, atau BGM. Alex menghidap diabetes jenis 2. Saya membantu dia mengesan paras gula dalam darahnya dengan menganalisis setitik kecil darah. Dengan bacaan saya, dia boleh menguruskan kencing manisnya. Alex menggunakan saya rapat dengan Continuous Glucose Monitor, atau CGM. Kami adalah alat yang berbeza. CGM mengukur glukosa menggunakan cecair interstisial, cecair dalam ruang di sekeliling sel. Ia menyediakan berterusan membaca sepanjang hari. Walaupun ia selesa, saya berada di sekitar ketika bacaan CGM beliau berbeza. Kerana saya menggunakan darah untuk menyediakan bacaan paras glukosa Alex, bacaan saya akan lebih tepat dan cepat. Untuk mengekalkan ketepatan bacaan CGM beliau, dia boleh menggunakan bacaan BGM saya untuk menentukan CGM beliau. Suatu hari ketika Alex sedang melakukannya rutinnya berlari, CGM-nya menyedarkannya bahawa dia mungkin mengalami hipoglikemia. Dia keliru kerana dia berasa baik-baik saja dan membawa saya keluar untuk mendapatkan bacaan yang lebih tepat. Saya menunjukkan hijau sebagai glukosa darah aras diukur berada dalam julat sasaran. Dia meneruskan lariannya dan menikmati senamannya. Hi, Dr. Pat. Hello. Why is my CGM and my BGM device reading different? You have a very common issue there, Alex. Now, it's very important to know that we have to always have a finger prick glucose sensor, even though you've got a prickless sensor or a continuous glucose monitoring system. Hi, my name is Dr. Ben Ng, and I think what the case previously highlights is the importance of having a blood glucose meter even though you're using a prickless sensor. Many international guidelines would agree that you need both, as there are occasions where these levels with the sensor can become abnormal. Now, it's important, if you do choose a blood glucose meter, that you have a meter that is both accurate and also can tell you whether your blood sugars are low, normal, or high using a signal such as a light. And many times we know that it may be difficult to sample your blood glucose correctly the first time. Use a meter with second sampling. In other words, this will allow you to check your sugar one more time if you sample wrongly the first time.